misalnya seluas pengaruh Osman Awang, Christmas, dan Asas 50. Tapi saya rasa masanya masih banyak untuk Desmond dan Paksi berkembang lagi. Dan kita harap kalau tidak lebih melebihi Asas 50 dan Osman Awang misalnya, sekurang-kurangnya akan sama tingginya, sama nilainya untuk menyumbang kepada perkembangan sastra. Saudara Desmond pernah belajar dalam Jabatan Antropologi dan Sosiologi, dan walaupun beliau mengambil kursus-kursus dalam bidang ini, tapi minat beliau adalah pada puisi dan drama. Banyak masa yang ditumpukan pada itu. Namun demikian, keputusan ujiannya dalam antropologi dan sosiologi sangat gemilang. Pada tahun itu dia mendapat second upper, kelas 2 atas. Jadi selaku murid saya merasakan dia patut diraihkan. Selain daripada itu pula, setelah keluar daripada universiti, lebih banyak lagi sajak yang ditulisnya. Lebih banyak lagi drama yang diciptanya, dipentasnya dan diarahnya. Dan banyak pula esei-esei yang ditulisnya. Tapi saya rasa tidak ada novel ataupun belum lagi novel yang ditulis oleh saudara-saudara Desmond. Tapi daripada tiga-tiga jurnal ataupun bentuk seni sastra itu sudah cukup untuk mempertingkatnya pada taraf yang tinggi. 100 esei ini merupakan esei yang sangat mudah dibaca, secara santai ditulis dan boleh menjadi popular. 100 esei ini ditulis lebih kurang 10 tahun selepas bermulanya reformasi di negara ini. Semuanya merupakan atau kebanyakannya merupakan komentar yang ditulis dalam kolom dalam harakah. Banyak menumpukan soal bahasa, seni dan budaya. Penulisan dan deklamasi sajak merupakan satu aktiviti yang luas dilakukan bukan saja oleh saudara Desmond tetapi oleh badan-badan yang menganjurkannya. Penulis antara sajak yang terpenting dan popular yang selalu dideklamasi oleh Desmond ialah Macam Orang Gila. Macam Orang Gila ini sebenarnya ditulis bila timbul kontroversi PPSMI, bila timbul kontroversi tentang apa ni, tindakan dan keaiban yang telah dilakukan ke atas Anwar Ibrahim. Ada badan sastra, gabungan badan sastra yang mahu membuat usul menyokong tindakan yang telah dibuat oleh Perdana Menteri waktu itu terhadap timbalannya, dan Desmond telah menentang tindakan ini dalam jawatankuasa. Tapi dengan sajaknya beliau telah pergi merata
negara. Membaca sajaknya mendapat sambutan, mendapat sambutan yang hebat. Sampai kadang-kadang sampai 10,000 orang hadir dalam majlis pembacaan sajak itu. Tentang penulisan dan pementasan drama pula, yang paling hebat saya rasa ialah drama yang berdasarkan hadis. Iaitu yang ditulisnya dengan tajuk Menunggu Kata dari Tuhan, yang merupakan satu drama dilakonkan hanya oleh satu orang. Semasa beliau menulis esainya, dia mengatakan ia sudah dipentaskan di 29 tempat sebanyak 33 kali. Tetapi sebenarnya ia telah dipentaskan lebih 60 kali. Bukan sahaja dipentas pada umum, di dewan-dewan, bahkan juga di istana untuk menyambut hari lahir daripada Sultan Kelantan, dan juga di masjid. Jadi daripada penulisan dan aktiviti-aktiviti yang dijalankan itu, apakah sikap-sikap ataupun pendirian yang kita lihat daripada esei Desmond ini dan daripada kegiatan-kegiatan yang dilakukan? Pertama sekali, kita melihat bahawa Desmond prihatin kepada soal politik. Tetapi beliau mengelak daripada politik kepartian. Jadi dia tidak terikat kepada parti politik yang tertentu. Walaupun beliau minat dan prihatin terhadap soal politik. Keduanya, beliau menentang establishment. Terutama sekali UMNO BN. Establishment yang dilihat sebagai punca kepada penindasan terhadap rakyat. Ketiga, walaupun saya katakan tadi beliau tidak terikat kepada politik parti, namun daripada tulisan-tulisan beliau itu, kita melihat sikap yang agak mirip kepada keadilan dan PAS. Kepada KAS, PAS kerana beliau rapat dengan Nik Aziz, dan juga kerana barangkali pendidikan beliau yang ada kaitannya dengan pendidikan Islam di kolej Islam misalnya. Dan dengan keadilan pula, mungkin kerana terlibatnya beliau dengan gerakan reformasi secara langsung. Dan apabila keadilan wujud berkait berikut reformasi itu, beliau juga mempunyai simpati terhadap keadilan. Jadi penentangan beliau terhadap UMNO BN jelas, dan mirip beliau terhadap PAS dan keadilan kelihatan juga. Seterusnya, beliau tidak senang dengan sikap takut kepada yang berkuasa dan sikap selalu menikus di kalangan sastrawan dan budayawan. Kebanyakan mereka, khusus sekali di kalangan intelektual dan guru-guru, seolah-olah tidak merasa terlibat dengan persoalan-persoalan yang penting berkaitan dengan bahasa dan sebagainya. Akhir sekali, beliau tidak puas hati dengan pemerintah yang tidak memberikan sokongan yang kuat dan sumbangan yang banyak terhadap perkembangan seni sastra dan seni budaya. Baginya, seni sastra dan seni budaya adalah penting bagi kemajuan negara. Bahkan lebih penting daripada ekonomi. Walaupun setengah pemimpin
menekankan soal ekonomi dan mengatakan kalau ekonomi berkembang maka yang lain-lain itu akan berkembang juga, beliau tidak bersetuju. Beliau mengatakan bahawa mesti seiring semua aspek itu berkembang, tetapi beliau percaya juga bahawa seni dan budaya adalah aspek yang lebih penting dikembangkan daripada ekonomi. Jadi berdasarkan apa dia perkara-perkara umum ini dan juga mengambil perhatian kepada pandangan-pandangan secara detail dalam ceramah yang lebih awal, saya ingin bertanya apa sebenarnya impak ataupun dampak daripada tulisan-tulisan terutama esei di Span ini terhadap perkembangan seni budaya dalam negara ini. Pertama sekali, seperti yang disebutkan tadi, esei-esei ini ditulis sebagai dalam kolom harakah. Dan saya percaya melaluinya tentu ramai yang membaca dan tidak terbatas hanya pada seniman dan budayawan. Keduanya, sering esainya menyeru supaya seniman, budayawan dan orang ramai menyertai aktiviti seperti bacaan sajak, pementasan drama dan sebagainya. Kita lihat bahawa seperti yang saya sebutkan tadi, pembacaan sajak ada yang sampai 10,000 hadir. Pementasan drama ada sampai 2,000 yang hadir. Dalam esei-esei beliau, beliau selalu menyeru supaya orang ramai datang kepada menghadiri apa peristiwa-peristiwa itu. Tapi saya percaya walaupun ada impak mereka terpengaruh dengan esei-nya untuk hadir, tapi ada faktor-faktor lain yang sama penting atau mungkin lebih penting yang mendorongkan ramai datang itu anak beranak kadang-kadang. Esei-esei di Span ini harus juga dilihat dengan kaitannya dengan paksi sendiri dan kerjasama paksi dalam dunia seni dan budaya. Paksi ada pendirian, ada manifestonya. Sedikit sebanyak, paksi punya pengaruhnya. Ada pengaruh timbal balik di antara paksi dengan Disman. Disman dipengaruhi oleh paksi kerana aktiviti-aktiviti dan pendiriannya. Dan paksi juga terpengaruh oleh Disman dengan aktiviti dan tulisan-tulisannya. Jadi kedua-dua faktor ini, Disman dan paksi, samping menguatkan masing-masing untuk lebih meluaskan lagi impak ataupun dampak esei-esei tersebut. Walaupun ada orang mengatakan tidaklah seluas mana pengaruh Disman dan paksi, tidak semestinya, tidak misalnya seluas pengaruh Osman Awang, Christmas dan Asas 50. Tapi saya rasa masanya masih banyak untuk Disman dan paksi berkembang lagi. Dan kita harap kalau tidak lebih melebihi Asas 50 dan Osman Awang misalnya, sekurang-kurangnya akan sama tingginya, sama nilainya
untuk menyumbang kepada perkembangan sastra. Rezeki itu saya rasa potensi bagi Desman dan Paksi mempunyai impaknya adalah sangat besar. Akhir sekali, soalan yang hendak saya jawab ialah sejauh manakah kita dapat katakan bahawa esei kegiatan Desman dan juga manifesto dan kegiatan Paksi boleh dianggap sebagai merupakan satu aliran daripada reformasi. Boleh tak kita katakan sebenarnya apa yang mereka perkembangkan adalah sebenarnya seni dan budaya reformasi? Seperti yang telah saya katakan tadi, Desman terlibat dengan reformasi. Dan idea-idea reformasi memang kelihatan bukan saja pada Desman tetapi juga pada Paksi yang dipimpinnya sejak awal ditubuhkan. Kita telah melihat dari pembicaraan tadi dan juga daripada ringkasan-ringkasan yang telah saya kemukakan tadi bahawa pada asasnya pendirian Desman dan manifesto Paksi ialah berjuang untuk rakyat demi kebenaran, demi keadilan dan demi menentang penindasan. Ini boleh merupakan satu lanjutan daripada sikap sastra untuk masyarakat yang dianjurkan oleh Asas 50. Tapi saya rasa Paksi dan Desman mempunyai potensi melanjutkan lebih luas lagi daripada itu dengan merangkumkan idea-idea yang terdapat dalam reformasi. Apa yang ditekankan dalam idea-idea reformasi ialah perubahan. Perubahan dengan misalnya menegakkan kebenaran, menentang penindasan dan berani membuat perubahan dan kritikan terhadap establishment. Jadi sedikit sebanyaknya saya berpendapat bahawa esei 100 esei Desman yang mencerminkan hasrat dan perjuangan Paksi mempunyai unsur-unsur yang kuat untuk kita menyimpulkan bahawa banyak tanda-tanda, banyak bukti-bukti yang menunjukkan bahawa ia sebenarnya boleh merupakan satu aliran penting dalam seni dan budaya reformasi.